Acara Tebedu Border International Bike Week yang julung kali dadakan di daerah Tebedu berjaya menarik ramai peserta dari dalam maupun luar negara sekaligus merancangkan lagi sektor pelancongan tempatan. Menurut Ahli Parlimen Serian, Datuk Sri Richard Rio Jaim, acara itu berjaya menarik penyertaan kira-kira 600 peserta termasuk dari Brunei Darussalam, Indonesia dan Singapura. Beliau berkata demikian semasa mengucap dalam majlis perasmian pentas hiburan Tebedu Border International Bike Week 2023 di Tebedu pada Sabtu. Seramai 200 pengunjung menghadiri majlis perasmian tersebut yang diisi dengan pelbagai aktiviti seperti perlumbaan pocket bike dan banyak lagi. Dalam itu, Datuk Seri Richard berharap penganjuran aktiviti seumpamanya dapat meningkatkan nilai sukan permotoran yang sihat agar satu hari nanti Sarawak dapat melahirkan pelumba profesional tempatan.